Topik untuk hari ini, adakah saya masih boleh menyebarkan virus COVID-19 walaupun selepas dah ambil vaksin? Hello guys, welcome back to my new video. So sebelum korang sambung tengok video ni, jangan lupa tekan button subscribe. Macam semua YouTube tanya, tekan button subscribe, tekan bell notification, semua benda you tekan. Okay, so kembali kepada soalan intro tadi. Adakah saya masih boleh menyebarkan virus COVID-19 walaupun selepas kita dah ambil vaksin? So, jawapannya, ya. Mungkin, guys. So, pakar kesihatan berkata kemungkinan itu agak rendah. Namun, mereka masih sedang memantau sejauh mana suntikan vaksin ini mampu mencegah atau melemahkan virus COVID-19 lah. So, setakat ni, vaksin yang digunapakai di seluruh dunia mempunyai efek atau keberkesanan yang tinggi untuk mencegah orang ramai daripada menanggung simptom atau sakit yang serius akibat dijangkiti COVID-19. Namun, walaupun mereka yang sudah ambil vaksin tapi tidak jatuh sakit, mereka masih boleh dijangkiti tanpa menunjukkan sebarang simptom. So, apa pakar kesihatan cakap? Pakar kesihatan yakin bahawa vaksin COVID-19 boleh mengekang kemungkinan orang ramai yang menyebarkan virus COVID-19. So, antara buktinya setakat ni, sebuah eksperimen atau sebuah kajian mendapati sekiranya seseorang itu kembali dijangkiti COVID-19 selepas ambil vaksin, mereka mempunyai jumlah virus corona yang hanya sedikit di dalam bahagian hidung berbanding mereka yang belum ambil vaksin lah. So, ini menjadikan proses jangkitan COVID-19 lebih sukar and terkawal. So, jawapan kepada soalan tadi itu adalah berdasarkan suatu kajian yang telah dilaksanakan di Amerika Syarikat. So, mengambil kira aspek ketidakpastian dan kehadiran lebih banyak varian baru COVID-19 menyebabkan pakar kesihatan dekat Malaysia berpendapat bahawa mereka yang sudah ambil vaksin perlu terus memakai pelitup muka dan menjaga penjarakan fizikal di tempat awam. Okay guys, beberapa faktor lain juga memberi kesan terhadap kemungkinan orang yang sudah ambil vaksin untuk menjangkiti orang lain. So, ini termasuk kadar vaksinasi. Ada orang yang belum ambil vaksin kan? So, ini boleh menyebabkan benda ni berlaku and sama ada berlaku lonjakan kes setempat. Guys, please stay home, stay safe. Semua benda stay you buat. Kalau nak pergi luar, pakai mask, jaga penjarakan fizikal, all that. Because benda ni semua senang untuk buat. So, help each other. Itu saja untuk video kali ini. Bye.